Oleh sebab itu sekali lagi mari kita sama-sama melihat tajuknya cabaran masa kini. Cabaran sangat besar, betul? Cabaran sangat banyak. Cabaran merupakan satu daripada hadiah dari Allah. Cabaran merupakan satu motivasi terbaik. Cabaran membantu kita untuk terus hidup. Cabaran membantu kita untuk terus membaiki diri. Kalau tak ada cabaran bermakna kita sudah jadi jenazah. Siapa yang takut cabaran, siapa yang takut ujian, siapa yang takut kesulitan, maka dia sudah dimasukkan kita kata ada jasad, jasad hidup, rohnya mati. Ataupun istilah kita kata bangkai bernyawa. Jadi kalau sebab itu kekuatan pertama yang membuat kita boleh hidup adalah cabaran. Jadi jangan pernah merasa bahwa cabaran ini menyulitkan, memilukan, membebankan. Ada anak susah, tak ada anak pun susah, betul? Kawin susah, tak kawin lagi susah, betul? Ada orang kata kawin, ah, itulah siapa suruh kawin tak, aku tak kawin, senang je. Oh jangan. Kerana Allah tak pernah kata kamu tidak akan mengaku kamu beriman selagi aku belum uji. Ujian itulah cabaran. Ujian itulah hadiah. Ujian itulah pemberian dari Allah untuk kita terus berusaha dan berikhtiar. Kalau orang belajar nak buat kuih, sekali buat jadi tak kakak? Allah tak pernah bagi jadi sekali tak? Berkali-kali, berkali-kali walaupun tepungnya sama. Betul? Buat karipap je kulitnya nampak macam senangnya tapi belum tentu jadi. Ada yang boleh jerawat, ada yang tak jerawat. Nak goreng panas ke tidak minyaknya. Nak kalih ke tak kalih. Ya, api besar ke api kecil. Semua ini tidak boleh diketahui. Tanpa adanya cabaran-cabaran yang Allah izinkan. Oleh itu, setiap kali ya Allah itu aku, kau berikan cabaran, kau berikan juga lah aku panduan. Kau berikanlah aku juga bimbingan, berikanlah aku juga petunjuk. Maka jangan sekali lagi siapa yang ingin hidup dia mesti ada harapan. Bila ada cabaran mesti ada harapan. Siapa yang ada cabaran tapi tak ada harapan tak tahu dah nak buat macam mana, sudah buat macam-macam dah. Nampak? Itu mana dia sudah menyerah kalah, dia sudah putus hubungan dengan Allah. Siapa yang berputus asa dalam hidup dia sudah lekang dengan Allah. Ha, sebab itu cabaran itu harus membantu kita makin dekat, makin dekat, makin dekat dengan Allah. Tetapi kalau cabaran itu menjauhkan, menjauhkan, menjauhkan kita dengan Allah, bermakna kita sudah dipegang iblis, sudah digenggam oleh syaitan. Jadi siapa yang takut susah dalam hidup bermakna dia tak nak dekat dengan Allah. Sebab Allah tak bagi kita hidup senang-senang, lenggang-lenggang. Dah. Ha, sebab itu Nabi kata kalau kamu nak tahu bahagianya dunia ni. Besar mana senang lenangnya. Banyak rata, banyak sekali semua, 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 semua. Tolong celup jari kamu dalam air. Pergi sungai. Celup tangan. Angkat. Agak-agak berapa titik agak yang lekat kat, kat, jari kita. Banyak ke sikit? Paling banyak berapa titik? Satu, dua, mungkin ti. Tiga. Siapa yang merasa nak cari senang hati, nak cari bahagia, nak cari segalanya baik di dunia? Tolong tengok. Dunia ni harganya ikut titik-titik ni. Okay. Kalau tadi kata kata bahagia titik tu banyak ke sikit? Banyak tu lah dunia. Tetapi bahagia yang menunggu kita di akhirat seluas sungai tu. Seluas laut itu. Kalau pergi laut cecah, inilah inilah bahagia ketenangan yang Allah sedang hadiahkan pada kamu. Di mana? Di akhirat. Jadi kalau kamu dapat bahagia di sini, bahagianya berapa banyak, banyak? Dua titik atau tiga Dua titik atau tiga titik. Jadi jangan mabuk-mabuk. Saya kerja untuk senang, untuk lapang, untuk kaya, untuk, untuk, untuk. Boleh faham? Bukan pula jangan tak kerja. Tak, kalau gitu tak payahlah kerja. Dia duduk bersila je. Salah lagi. Betul? Bermakna sekali lagi kalau tanda kamu hidup, kamu kerja. Siapa yang silang kaki itu musuhnya Allah. Siapa yang sudah namanya malas, tidak beriman dia. Walaupun tasbih kecil, dia zikir banyak-banyak. Tapi tak buat kerja. Sebab itu Nabi pesan, siapa yang mampu membantu seorang hamba Allah. Bantu susah seorang hamba Allah. Okay. Lebih baik daripada sebulan ikhtikam di Masjid Nabawi. Siapa pernah dapat duduk di Masjid Nabawi sebulan? Ada tak agak? Kita, orang Malaysia ada tak agak? Ada dua hari, ada tiga hari, ada lima hari. Paling banyak tujuh hari yo. Betul Paling banyak. Tapi Nabi pesan dia kata, kamu jangan sila kaki. Kamu jangan senang lenang. Kalaupun kamu senang, bantulah orang sebelah. Kerana membantu seorang. Ini motivasi ni. Kan? Yeah. Umi uh, baru saja sihat sikit. Tapi kerana memikirkan umurnya dah makin pendek. Betul? Kesempatan makin sikit. Kalau rehat mati terus tengah rehat rugi pula. Betul? Makanya kita cakap dengan Puan insyaAllah saya akan hadir. Kerana yang bagi kita kuat, yang bagi kita sihat, yang bagi kita mudah siapa? Ah, Allah. Maka sekali lagi, minat pesankan. Siapa yang tak hendak cabaran, aku ni susah ya. Aku ni susah ya. Memang Allah bagi susah. Allah bagi susah untuk kamu jumpa siapa? Jumpa? Jangan ngadu dengan orang. Nyadu dulu dengan Allah. Jangan harap pertolongan orang kalau tak minta pertolongan. Allah. Jangan rasa dekat dengan orang tapi mestilah dekat dengan Allah. Tolong taat Allah sebelum taat suami. Wati Allah. Wati Rasul. Bahwa ulil amri minkum. Saya kena taat suami syurga dia bawa telapak kaki suami. Tapi suami tak nampak sejajar pun. Suami tak nampak Tuhan pun. Suami tak taat pun. Dia tak nampak syurga neraka pun. Dia tak nampak dosa pahala pun. Agak-agak boleh bawa kita pergi syurga lah. Bukan nak kata. Tapi nilai lah. Sebab pintu syurga ada lapan. Okay? Satu daripadanya redo. Pintu redo. Saya dapat suami masalah redo je lah. Setuju? Saya dapat suami malas pun nak redha ajalah. Saya dapat suami tak solat redha ajalah. Jangan main-main dengan redo Allah tu macam gula-gula. Eh, -gula. okay, nak dapat redo Allah kita kata takan Bukan suruh lawan suami salah pula ke kan balik doktor cakap. <laughs> Alat mati pula saya tempuk Allah kang. Tak maaf banyak gaguh-gaguh lah sikit ya. Jadi kekuatan yang kita nakkan bila bercakap tentang cabaran. Cabaran paling besar sekarang adalah cabaran akidah. Adalah cabaran dua kalimah syahadah. Ini cabaran paling besar. Mengapa banyak Allah turunkan bala-bala sebab Allah banyak bagikan cabaran-cabaran ini untuk kamu datang balik jumpa aku. Okay? Kalau kamu sakit, yang bagi sakit siapa? Allah yang sembuhkan siapa? Kita mati-mati makan ubat ni, ubat ini, ubat ni, ubat, ubat ini. Itu usaha dan ikhti, ya. Tapi kalau bukan izinnya Allah, tak lepas. Wey. Aku yang bagi sakit, aku juga turunkan penawarnya. Sebab itu tidak ada ubat yang mampu menyembuhkan kamu kecuali ubatnya. Allah. Ubat Allah tak ada bekas, tak ada botol. Okay? Sebab itu kekuatan pertama yang nak kita bangun. Cabaran paling besar sekarang. Cabaran orang sudah tidak lagi fikir tentang syahadah. Orang sudah tidak fikir lagi bagaimana kontraknya dengan Allah. Kita jaga kontrak dengan suami. Jangan ingkar nanti dosa. Jangan lawan suami. Nanti begitu, nanti begini. Betul? Tetapi kita mati-matian lawan Allah. Itu dia kita nak senang hati, nak lapang, nak rezeki mewah. Kadang-kadang Allah mewahkan orang yang tak jumpa Allah tak sujud pun. itu yang Allah kata, aku bukan bagi dia rezeki. Aku bukan bagi dia berkah. Aku bagi dia istidrat. Aku nak bagi dia sesat, barat, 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 sesat, sesat, terus tinggal Allah. Supaya lebih senang tercampaknya kena rasa. Okay. Ini kekuatan yang nak dia Sebab itu sekali lagi. Cabaran pertama paling besar adalah cabaran untuk rasa aku ni siapa. Okay. Aku ni siapa. Okay. Kalau saya tanya puan. Puan siapa puan? Yang panggil pakai tudung hijau kan? Tudung apa kira Puan siapa puan? Tembak je buku hukum gantung. Kalau saya tanya puan-puan siapa? Puan nak jawab apa? Tuan nak jawab apa? Jangan ajar dia. Bawa tanah seorang-seorang. Ini praktik atas tanah ni. Sebab kita tak tahu bila dia jemput. Betul? Tantah hari ini hari terakhir. Tantah ni ceramah umi yang terakhir. Tantah ini kali terakhir jumpa Masjid Ar-Rahman. Surah Ar-Rahman. Betul? Okey. Puan siapa? Hamba Allah. Sejak bila rasa hamba Allah? Sejak bila? Sejak? Sejak? Sejak, Sejak bila? Tak ingat bila? Ha, ah, letih weh. Ha, ini kekuatan-kekuatan yang kita nak bangkat. Saya nampak puan pakai pin dua sini. Betul tu? Betul? Pakai pin siapa? Pin baju tu pin siapa? pin siapa? Dah pin Allah pula dah. Ha, ah ini se apa sebab kita susah nak jawab? Sebab kita tidak pasti aku siapa hamba Allah. Apa tanda kamu hamba Allah? Apa kamu buat sebagai kamu sebagai hamba Allah? Taat suami kena masak kena ngemas kena layan suami. Itu tanda-tanda taat pada suami. Apa tanda kamu taat pada Allah? Apa tanda kamu berkorban kerana Allah ini du, tengah dunia-dunia apa zon-zon nak korban ni? Siapa dah merancang untuk berkorban? Ha, syukur Alhamdulillah. Tolong, kerana korban ini kalau kamu tak berkorban kerana Allah, korban kamu pada manusia tak ada apa maknanya. Ni kekuatan yang nak dimangun. Siapa yang tidak berkorban kepada Allah kerana Allah cari reda Allah, sakit sebab itu setiap tahun tolong berusaha, berikhtiar berdoa, bermerancang. Aku nak korban. Kalau kat Malaysia mahal, keluar lah kat luar Malaysia ada 300 dan 400. Okay? Ha, ini kekuatan. Kita sudah berkorban atau tidak dengan mak ayah kita? Mak ayah kita dah tergerenti berkorban untuk kita, betul? Sampai kita besar. Pernah tak kita kenangkan balik apa pengorban mak ayah saya? Apa yang mak ayah saya sudah buat. Tadi dapat cerita ringkas daripada Ustaz Zoramli dalam uh, apa dalam program DTV, IDTV TV pula. Radio Ikim. Seorang anak duduk asrama. Dia balik dari asrama nak nak balik ke sana dia kata, "Mak, mak cikgu suruh pakai samping." Sebab nak balik nanti ada majlis. Okay. selama hari ni dia tak pernah terfikir pengorbanan mak dia pun. Okay. Beli sampai tak berjahit. Esok dah nak balik. Mak dia tak tempat dengan maknya nak jahitnya Okay. Tapi apa yang terjadi? Maknya tak berapa nampak. Rabun. Okay. Kalau orang tak rabun nak cucuk benang senang ke susah? Senang. Tapi kalau orang orang rambut, senang ke susah? Susah. Jangan main-main. Tanpa dia ingat bahawa sampingnya tak menjahit. Tapi dia tahu mak je dah beli samping tu. Dia tengok dalam beg dia dah kemas semua baju-baju. Dia dah basuh, dah lipat. Masa dia nak ambil baju tu daripada beg, masuk ke dalam locker dia. Okey, baru dia ternampak bajunya dikemas oleh maknya. Ya Allah, biasa lemak. Betul? Anak kata biasa lemak. Dia tak nampak itu pengorbanan. Bila yang last kali baru dia ternampak sampai. Baru dia teringat. <coughs> sampai tu tak berjahit. Loh, macam mana aku nak pakai ni? Mak aku ni sem. Tak tak agaknya jahit. Dia tahu maknya tak boleh jahit. Maknya rambut. Tapi apa yang paling memeranjatkan dia? Bila dia buka samping Dia tengok dah berjahit. Tapi jahit dia bengkang-bengkuk, bengkang-bengkuk, bengkang-bengkuk. Yang penting dah cantum. Menangis dia. Sebab dia tahu maknya tak nampak. Dalam keadaan tak nampak itu maknya boleh jahit samping tu. Punya sayangnya dengan anak. Punya berkorban untuk anak. -anak. Anaknya bayang macam mana mak aku nak cucuk jarum ni. Nak cucuk benang dalam jarum. Berapa puluh kali agaknya. Untuk dapat masuk ke benang dalam jarum. Sebab mak aku tak nampak. Labun. Macam mana agaknya dia nak merasa nak jahit tu. Sampai boleh siap satu kain tu. Walaupun bengkak-bengkok, bengkak-bengkok sebab tak nampak cucuk. Cucuk. Orang tak nampak. Baru ketika itu dia menangis. Seram nangis, nangis. Begitulah sayangnya seorang ibu kepada anaknya. Dia tak minta anak tolong cucuk jarum. Dia rabur sendiri, buat sendiri. Baru dia rasa macam mana susahnya maknya nak jahit baju kain tu. Macam mana susahnya maknya nak masukkan benang dalam dalam jarum tu. Baru dia rasa sedih sedih sedihnya menangis habis habis Begitu besar pengorbanan mak aku walaupun aku ada tapi dia tak tolong, tak minta tolong aku untuk cucuk jarumnya. Dia buat sendiri semua. Ini. Sedangkan hari itu hari terakhir nak balik dah. Udah lah malam macam mana gayanya. Kalau pakai otak memang tak lepas. Jadi walaupun bengkang bengkok, bengkang bengkok tetap tercantum. Boleh pakai. Maka setelah puas menangis, baru dia rasa, Ya Allah, besarnya pengorbanan mak aku untuk anaknya, Ya Allah. Selama hari ini aku tak rasa Maka dari hari itu Dia berazam sungguh-sungguh Ya Allah ya Tuhan bagi aku kesempatan Untuk berkorban untuk emak Emak aku dah terlalu banyak Berkorban untuk aku Kerana jiwa berkorban ini Sangat mahal untuk menghadapi cabaran siapa tak boleh berkorban tidak akan jadi jumpa Allah. Mak sakit bersalin, okey berjaga anak, ngemai bangun tidur susah nak jaga anak sampai nak besar betul? Senang ke susah? Sangat susah. Berapa ramai anak yang tidak menghargai susahnya apa yang mak sudah bagi. Apa yang ayah dah bagi. Bila dia tidak pernah merasa pengorbanan orang lain, pengorbanan orang yang paling dekat dengan dia, bermakna sekali lagi dia tidak pernah merasa adanya Allah. Dia tidak pernah merasa adanya Allah. Siapa yang buat dia mudah berkorban? Siapa yang membuat dia mudah diberi kesempatan untuk besar? Siapa yang besar membantu dia untuk dia besar? Maka sekali lagi, Cabaran hari ini apabila kita tidak lagi berminat untuk membantu orang lain. Banyak duit, sikit duit, duit aku suka akulah. Okay, rumah dah pagar sana, pagar sini, sakitnya tak jumpa orang. Oh. Okay, kalau kita nak cari kalau rumah besar-besar section 9 tu, tak nampak orang di luar. Kalau tak kerti rumah, tak tahu alamat, memang tak jumpa. Tak akan ada orang yang kalau kita sampai ke gate, entah-entah ada pengawal je. Entah-entah. Dah tak ada orang lah. Kerana orang merasa rumah besar duduk dalam rumah. Lebih baik rumah kecil. Kita tak nampak siapa kat luar. Senang nak panggil, dengar. Boleh nampak? Kita yang rumah kecil kata, oh bahagianya dia duduk rumah besar. Dia tak tahu sesat banget. Okay? Eh? Faham susah banget? Masa umur 30, 40, oh, umur 3 tingkat. Huh, bahagia. Umur 50 dah dapat tingkat 2 je. Umur 60 dah tingkat 1 je. Nampak tak? Umur 70 dah bilik belakang. Yang dulu katanya bilik orang gaji. Akhirnya rumah sebesar itu tinggal sepetak untuk kita. Apa lagi kalau pakai wheelchair? Betul? Kenapa duduk bawah nak dekat dengan tandas? Kenapa duduk bilik belakang senang? Tak ada luas sangat nak jalan. Betul? Oleh itu sekali lagi bangun kekuatan kalau kamu diuji dengan kekayaan hati-hati. Jangan sampai kekayaan itu membuat kamu hilang Tuhannya. Jangan membuat kekayaan kamu itu membuat kamu sombong, riak, pujuk. Jangan membuat apa yang kamu ada itu menjadikan kamu merasa kamu tinggi sikit dari orang lain. Jangan kamu merasa bahawa kamu adalah orang yang paling bertuah. Saya suami baik, anak baik, oh, baik, ini baik, ini baik, ini baik. Jangan. Ha? Okey. Ha, ini kekuatan. Kalau Allah bagi semua selesa bermakna Allah tinggal kamu. Kalau yang kamu rasa selesa itu tidak membuat kamu dekat dengan Allah. Tak nak tolong orang, tak nak sedekah, tak nak campur orang, tak nak masuk surau. Tak kenal orang, esok jenazah nak, nak masuk ke mana? Boleh jenazah golek-golek masuk, masuk, masuk bilang lahat? Boleh tak jenazah pakai baju sendiri? Boleh ke tak boleh? Jangan main-main dong. -main oh tolong ingat kamu perlu orang. Pusing kau mana? Kamu ada semua. Kamu tetap perlu orang. Kamu di akhir hayat kamu, kamu tak mampu urus diri sendiri. Jadi selagi mampu urus, jangan sombong. Saya walaupun dah 70, masih boleh jalan sini lagi. Wah, sombongnya. Nampak? Konon-konon je lah, nampak muda lagi. Ha? Ah, liang lahat dah panggil dah. Dah tinggi sikit je lagi ruangnya. Bukan muda tak mati tau. Betul? Ini dah ramai anak murid dah ratus-ratus meninggal dah. Eh? Okay? Anak buah segala benda. Ya Allah. Kakak je meninggal umur 47. Anak buah meninggal umur 29. Itu pun sudah cukup memberitahu kita mati bukan tua. Okay? Mati bila-bila. Ini kekuatan yang nak diangkat. Oleh itu sekali lagi, orang yang ada cabaran. Cabaran pertama nak rasa kita hamba. Ini cabaran nombor satu. Kalau cabaran ini dapat diselamatkan, yang lain-lain boleh pelan-pelan selamat. Hari ini 90% anak tak solat. Kalau solat pun tak cukup. Kalau solat pun celung belang. Hari ini 90% anak tak boleh baca Quran. Walaupun mak ayah hanya pandai baca, anak tak pandai baca. Sibuk sangat. Ada kelas, ada tuition, ada gitu, ada gini, noneng, noneng, ada coursework, ada... Uh. Anak, mak pula merasa bila anak ni sibuk sekolah, Okeylah lah tu. Banyak homework, homework. Hmm, benda Allah ni jadi sahabat baik. Hari ni anak tak nak sembang dengan mak ayah dah. Mak ayah tak kerti nak sembang apa kat anak. Cucu dengan nenek. Nenek tak tahu nak sembang apa. Sebab cucu, anak, cicit semua dah sembang ni. Sembang tak ada suara. Jadi kalau ada orang muda tak kasi tegur orang tua. Itu salah siapa? Ni. Kita bagi dia daripada bayi. Okay. Semalam Umi semasa nunggu nak jumpa doktor. Anak senoik je lagi. Tapi sebab. Itu ah, tak... <laughs> Aduh, bangun cakap tadi. Bagi handphone dia diam, tak makan kamu yang Anak pun tak dapat handphone. Eh, oh, Betul? Kerana kita nak bagi tahu jangan sembang. Jangan cakap kamu ada benda ni, kamu dikunci mulutnya. Akhirnya suami tak boleh sembang dengan isteri, isteri tak boleh sembang dengan suami. Semua orang ada handphone sendiri. Betul? Cuba pergi di kedai makan sambil nak nunggu makan, ya Allah semua orang sibuk. Bermana hari ini sabarannya paling besar kerana anak tak rasa penting bercakap dengan mak ayah. Suami tak rasa penting sembang dengan suami isteri. Isteri tak rasa tak tahu nak sembang apa dengan suami. Asyik ditegur salah tak tegur salah. Rumah dah jadi stor. Di rumah yang tak ada perbualan, itu bukan rumah. Itu stor. Masuk dah stor buat hal masing-masing. Kalau mak ayah tak mampu nak kawal ni, dia akan dia tak akan jumpa berbual dengan anak-anak. Okay? Hari ni anak muda tak tegur kita dah. Hari ini orang tak senyum dah. Ni yang masuk ni, berapa orang senyum? Jumpa orang senyum ke tak? Tak. Assalamualaikum. Jumpa lah di mana-mana pun. Eh, lain macam je dia, dia gelok semacam dengan ha? Lo gelok jadi ganti. Boleh nampak? Maka sekali lagi, itu baru cabaran dalam diri, luar diri. Belum cabaran ekonomi, belum cabaran perkahwinan, belum cabaran anak, belum cabaran anak-anak yang bekerja, belum lagi cabaran lagi. Orang jual orang, belum lagi cabaran dadah, belum lagi cabaran macam-macam. Betul? Tetapi hujung pada semua cabaran itu. Atau kita kata pangkal untuk mengubat, membolehkan kita melalui cabaran itu bila kita merasa hubungan langsung dengan Allah. Ini kekuatan, itu pakai gelang banyak tu. Okay. Pakai gelang siapa? Puan pakai gelang siapa buat? Jawab je bukan saya nak pun. Dah pakai mesti dah tunjuk orang mana tak? Dok pakai niri je kan nak tunjuk orang. Kau pakai ni rumah je lah. Luar tak payah lah pakai betul. Pakai gelang siapa jawab cepat ni masa sikit. Haa. -ha. Gelang saya, apa payah benar nak jawab? Sebab takut nak jawab. Tapi depan Allah esok bawah tanah kalau kamu tak jawab, terus kena empuk. Okay? Gelang sendiri, betul? Ya Allah, dapat dari mana? Tanya soalan ni soalan bodoh, jawab je lah. Kalau tak boleh jawab memang empat kali bodoh lah kan. Soalan senang. Mm -hmm. Betul ke okay, tidak? Sebab orang marah cakap bodoh. Ih, Tarik balik. Okey dah. Puas dapat gelang dia mana? Jawab je lah. Beli. Oh suami beli. Payah nak dapat suami beli gelang isteri weh. Jadi beruntung lah. Betul? Pakainya di tangan siapa? Tangan saya Dapat tangan dari mana? Allah punya Allah bagi ke Allah pinjam Kalau pinjam boleh ngaku hak sendiri tak? Tak ada ngapa kata tangan saya Allah punya yeah. Ini jawapan-jawapan yang nak menunjukkan dalam otak kita ada apa. Dalam hati kita ada apa. Dalam perasaan kita ada apa? Dalam hidup kita ada apa? Boleh nampak? Tanya je, jawab je lah salah betul tak kisah. Allah kata apa kalau kamu buat salah? Astagfirullahaladzim. Selesai tu. Oh. Selesai. Tapi salah dengan orang. cannot forgive me. Cannot forget. Faham? Aku tak akan lupakan dan tak akan maafkan sampai ujung tanjung ya Rabbi. Tapi dengan Allah ya Allah astaghfirullah lazim, astaghfirullah lazim. Aku dah salah cakap ya Allah, ampun. Siapa yang cepat sedar dia buat salah cepat-cepat minta ampun. Allah gezek. Allah delete. Boleh nampak? Boleh? Faham? Pakai jam, eh pakai jam. Pakai gelang di tangan siapa? Pakai gelang tadi di tangan siapa? Oh. tangan yang Allah bagi. Bukan tangan Allah. Allah bagi pinjamnya. Betul? Ini yang nak kena betul ni. Ini nombor satu. Sebab itu alla ilaha illallah. Wa anna Muhammad Rasulullah itu kunci nombor satu nak cangkuk dengan Allah. Hari ini ramai orang dah tak ingat dua kali masyadat. Sangat ramai. Okay? Yang tahfiz tak tahfiz, yang universiti tak universiti, yang besar, yang tua, yang muda. Pengalaman Umi minta motivasi SPM pergi masjid-masjid Anak tinggal tahun lima sangat ramai yang tak boleh lagi dua kali syahadah. Siapa ajar sendiri anaknya dua kali syahadah? angkat tangan? Dua orang. Orang lain siapa ajar? Akhirnya anak tak tahu dua kali syahadah. Okey, Siapa boleh kita baharui dua kali syahadah kita hari ini? Mai seorang so, pimpin supaya dua kali syahadah kita dapat diterima. Sebab... Siapa ingat tarikh dia dibungcat dua kali syahadah? Ingat ke tak ingat? Ingat ke tak ingat? Bila anda mula mengucap dua kalimah syahadah? Mana? Tarik lahir ingat tak? Ingat. Hey, Tarik nikah ingat tak? Hey, mesti ingat. Eh? Ada ayah dia boleh ingat nombor akaun anak dia. Empat anak empat-empat nombor akaun ingat. Nombor IC isteri, nombor IC anak-anak ingat semua. Tapi bila tanya, ingat tak kamu bila kamu tak dua kali masih ada? Tidak lah ingat. Boleh nampak? Kita tak ingat kita mengucap dua kali masih ada bermakna kita tak tahu bila kita jadi hamba Allah. Kita tak tahu kita ngaku-ngaku jadi hamba Allah tapi tak tahu bila. Orang bukan Islam yang masuk Islam Mengucap dua kali masyarakat dan daripada musuh Allah jadi hamba Allah. Dah kita masuk syurga dapat masuk syurga. Dosanya yang seguni diampun setelah kamu masuk dua kali masyarakat. Mengucap dua kali masyarakat. Betul? Siapa berani untuk bimbing dua kali masyarakat supaya semua orang dapat tarikhnya? Meh. Siapa nak volunteer? Jom. Kita angkat sama-sama untuk baharui dua kali masyarakat kita. Ucap, kita tahu ucap ke tak tahu ni. Ah mari sini yang tahu tu mai. Mana dia? Tolong selamatkan semua. Puan dah? Yang depan-depan ni senang cerita. Yang duduk duduk. Mai lah. Mai kita sama-sama baru supaya kita ada tarikh. Bila Allah panggil besok, bina kamu ucap dua kali masyarakat, ambil tarikh ini. Baik. ikut sahabat kita. Okey Bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Angkat tangan ke atas. Asyhadu an Bagi dia ikut, bagi dia ikut. Asyhadu Allah. la ilaha illallah. Asyhadu an la Nam Muhammad Rasul. Uh, Maknanya. Uh, aku naik saksi. Aku naik saksi. Okay. Awaknya ada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Allah. Dan Muhammad itu pesuruh Allah. Muhammad um, itu pesuruh Allah. Oke, okay, terima kasih banyak. Tolong ingat ini, tolong bantu balik kumpul dengan anak-anak, tolong ajar sendiri. Kita daftar anak pergi sekolah, pergi daftar anak pergi tadika, pergi daftar anak pergi universiti. Pergi daftar anak untuk dapat IC. Tapi tak daftar anak jadi hamba Allah. Anak kita semua jadi hamba setan. Apa sebab? Dua kali syahadah ini adalah sumpah paling besar. Di dunia, di bumi ni. Tolong hafal, tolong faham. Aku naik saksi. Naik saksi maknanya pakai mata, pakai otak, pakai perasaan, pakai hati. Aku boleh sebut, aku boleh faham, aku boleh rasa dan aku boleh amal. Tak boleh tinggal di sini. Kerana ini sumpah. Ini kontrak. Ini perjanjian. Ini kekuatannya nak diangkat. Kalau perjanjian ini tak ada dengan Allah, semua ibadah kita kosong. Faham? Kenapa doa saya Allah tak angkat? Kenapa saya nasibnya makin susah, makin susah? Kenapa saya banyak sangat ujian? Kerana dia tidak daftar jadi hamba Allah. Ini yang paling takut dan sekarang ini jadi wabak. Sangat ramai anak yang tidak mengucap. Tak tahu dah mengucap. Sampai orang pencin pun. Ini pernah di masjid. Kita panggil Imam tiga, terlupa kalau solat. Kita panggil budak tafis, empat tahun, lima tahun duduk di tafis, duduk ngeling. Bila disebut dua kali masyhada, apa sebab ngeling tak tahu? Kita boleh sebut dalam kan dalam solat ada, betul? Dalam solat itu bacaan dalam solat. Rukun Islam berapa? Lima. Kalau solat saja sesuai, tak ada syahadah. Rukun Islam jadi berapa? Jadi empat. Layak tak jadi orang Islam kalau rukun Islamnya empat? Jadi memohon pada semua mak yang ada yang dipilih Allah hari ini balik nanti. Tolong kumpul anak-anak. Tolong bagi dia sebut sungguh-sungguh. Asyadu alla ilaha illallah. Sampai ke hati getarannya. Wa asyadu anna muhammad rasulullah. Aku naik saksi. Rasa aku naik saksi. Kita bersumpah dengan depan Allah. Dia ada Tuhan yang disembah. Ini paling penting. Sembah bukan sujud pajak raja. dah Sembah mana yang kita taat, yang kita faham, yang kita akur, yang kita takut. Yang kita nak jumpa, yang bagi rezeki, yang bagi sakit, yang bagi sehat. Yang menentukan takdir. Ini kekuatan. Itu perkataan disembah. Aku hanya akur pada yang satu sahaja. Apa Allah kata benar, itu benar. Apa Allah kata salah, itu salah. Dah faham? Dua kalimah syahadah yang kita baca sebentar tadi. Disaksi, disaksi oleh empat saksi. Satu disaksikan oleh Allah. Kedua disaksikan oleh malaikat ketiga disaksikan oleh bumi. Bumi ni esok jadi bukti. Ya, dia sudah bersyahadah di bumi ini. Bumi ni, masjid ini, tak lantai ini, surau ini akan jadi saksi dan akhir sekali yang jadi saksi adalah tubuh kita sendiri. Telinga kata aku dengar, mata kata aku nampak, tangan kata dia pegang mikrofon, kaki kata dia datang ke depan nak bantu. Saksinya diri kita sendiri. Oleh sebab itu sekali lagi kita. Kita sampai pukul berapa saya? 12. Mak, oh panjang. Eh, sana. Okay. Tak apa kita buka soal jawab. InsyaAllah. Ikut jam siapa? Jam ni ke jam ni? Ni ikut jam umi. Start dari ikut jam umi. Jam tu pukul apa? Pukul apa tu? Dah pukul satu. Gila kau. Okay. Jadi sekali lagi Perak pihak surau tolong hidupkan jam. Yang tu ada weh. Yang main main. Lembak. Nak marah orang je kerjanya. Nak cari salah je kerjanya. Ada yang hidup tu. Tak payah tengok jam tu. Terbalik. Oh jam tawaf. Bila jam tawam maknanya Baru belum pukul sebelas Jam tawam terbalik Anti-clockwise Okey Minta maaf bos Ada tak faham Okay. Jadi sekali lagi Sebab kita tawam ikut mana? Okey Clockwise dan anti-clockwise kita kata atau ikut arah jam untuk lawan Jam tawam kita ikut lawan Jam, maka jam ini ikut lawan jam. Kita ambil jam yang tak lawan tu. Jam biasa. Umi pada jam juga weh, jangan main-main. Kita ikutlah jam mana yang mampu, okey? Jelas? Jadi dua kali masyarakat merupakan satu daripada jambatan untuk kita lekat dengan Allah. Sebab itu nombor dua baru kita diminta solat. Kenapa orang solat tapi busuk hati? Kenapa orang solat tapi sombong? Kenapa orang solat tapi kerakot? Kenapa orang solat tapi tak rasa dia sedang melihat Allah? Kenapa orang solat buat maksiat juga? Apa sebab? Solatnya tidak membantu dia baik dengan Allah. Solatnya tidak mencegah dia dari mungkar. Solatnya tak sampai ke hati. Solatnya tidak merasa Allah tenang tengok dia. Siapa perasan nangis sekarang ni Allah tengok dia. Kalau kita ambil surah kita ambil ni sajalah bawa surah al-kafirun ini. Ayat ke-10 kata kata ayat ke-11. Saja Umi bukakan untuk untuk dapat sikit <coughs> ayat ke sebelas terjemahannya. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Dan ingatlah Allah tidak sekali-kali akan melambatkan kematian seseorang. Okay. Kita mati tahu tak bila? Tak tahu muda ataupun tua betul? Bermakna orang yang nak dekat kat dengan Allah pertama dia mesti ada impian nak jumpa Allah. Ada perancangan nak jumpa Allah. Ada harapan nak jumpa Allah. Nombor satu Harapan nak jumpa Allah, apa harapan yang kita bina? Apa impian yang kita bina? Cita-cita dalam hidup nak jadi apa? Kalau saya tanya puan, puan apa impian buat puan? Dalam hidup ni nak capai apa? Orang sekarang kata ada visi, ada misi. Wah. Wow. Okay, what is your mission? Apa impian? Yang, yang nak jadi muslimah yang baik. Ada orang lain? Puan Masita agak-agak. Apa impian agak-agak? Nak jadi apa? Tak kisahlah kita tembak je, bukan hukum gantung. Orang ni tak suka ditanya sebenarnya. Sedangkan bawah tanah tu ditanya tak berhenti-berhenti. Tanunakan haji. Woo! Belum lagi haji, mudah-mudahan. Doha yang berkah ini menyampaikan impian. Okay? Ada orang lain yang ada impian yang boleh kita kongsi. Apa yang jadi impian perempuan? Oh mati kata tak bagi. Tak mampu nak jawab betul. Ani kekuatannya nak kita jangan-jangan semak. Kita nak apa? Apa impian kita? Apa harapan kita dalam hidup? Apa cita-cita yang kita nak capai sebenarnya dalam hidup? Sebab itu sekali lagi kalau dia belum rasa hamba Allah dia belum rasa sebagai hamba Allah. Dia belum rasa dia dilihat Allah. Kita sambung sikit ayat ni tadi. Okay. Allah tak lambatkan kematian walaupun sesaat. Cepat sesaat tidak, lambat sesaat pun tidak. Tapi apa sambungan ayatnya? Apabila sampai ajal, jalan. Tak berhenti dah. Okay. Ini yang menaikkan Allah amat mendalam. Allah amat mendalam Pengetahuannya Mengenai segala Yang kamu kerjakan Surah Al-Kafirun Ayat 11 Ketolong faham Tolong ingat Allah tahu apa dalam perut kamu Allah tahu apa luar perut kamu Allah tahu apa ke depan Allah tahu apa ke belakang Allah tahu apa yang kamu simpan dalam hidup Apa yang kamu nak buat Apa yang kamu impikan sebab itu minta ke harapan. Apa harapan-harapan yang anda nak penuhi? Tadi harapan nak pergi Mekah. Ya Rabbi. Kita baru punya harapan. Ingat tadi kita kata. Air yang menitik itu ialah bahagia di dunia. Banyak ke sikit? Sikit. Bahagia yang Allah nantikan berapa? Satu lautan. Bahagia yang Allah. <coughs> Mengelonsur-ngelonsur benda Allah ni. Lasak, engat, kapur Allah Allah. Okay. Jadi impian kita. Harapan kita. Okay. Pertama kalau Allah dah kata. Allah itu memberi harapan, harapan, harapan. Kalau kamu buat dosa. Taubat. Betul? Kalau dah rasa salah berhenti. Kalau rasa tak betul jangan buat. Jangan ambil orang punya, jangan buat salah, jangan cakap salah. Bermakna Allah memberi kita harapan dengan memberi panduan-panduan. Supaya kita tak silap. Tapi bila tak ada harapan, tak ada impian, tak ada cita-cita, kita tak nampak kita nak ke mana sebenarnya. Maka cabaran kita ialah tidak ada harapan-harapan untuk jumpa Allah di syurga. Allah kata, aku tengok semua, aku tahu semua, aku faham semua. Apa dalam perut kamu? Apa dalam otak kamu? Ini kekuatan yang kita nak angkat. Nabi kata tolong berusaha supaya kamu semuanya hamba aku tak ada yang masuk neraka. Neraka itu siksa yang paling pe, paling sakit. Nah, ini kekuatan yang nak kan. Maknanya Allah tahu semua-semua. Bila Allah tahu semua, maksudnya kerana apa? Kenapa Allah tahu? Kalau kita ambil balik surah At-Tagabun ayat 2, dialah yang mengatur kejadian kamu. Kalau Allah atur kejadian kamu, Allah bagi kamu dalam rahim ibu, Allah bagi kamu lahir, Allah bagi kamu besar, Allah bagi kamu berkeluarga, Allah bagi kamu sampai sekarang. Siapa yang atur? Allah yang atur, ya. Sebab itu ada sebahagian jadi kafir, ada sebahagian jadi muk mukmin. Maka sekali lagi kamu tolong ambil dia yang memperelokkan rupa paras kamu. Yang bagi cantik ria-ria ni sebab siapa bagi? Allah bagi. Dia mengetahui segala yang ada di langit dan di bumi. Ini kekuatan yang kita selalu tanggal. Dan dia mengetahui segala yang kamu rahsiakan. Apa yang kamu rahsiakan dari suami? Apa yang kamu rahsiakan daripada orang lain? Orang ramai? Apa yang kamu rahsiakan pada anak-anak? Ini kekuatan-kekuatan yang kita nak angkat. Sebab Allah tahu apa yang kamu rahsiakan. Okay? Dan kita katakan. Dan apa yang kamu zahirkan. Dan Allah sentiasa mengetahui. Segala isi hati. Okay, yang terkandung di dalam dada. Ini yang akan sikat. Bila Allah tahu semua hai kamu Tapi kamu tak nak ingat Allah Kamu tak rasa Allah dekat Kamu tak ada pun impian dan harapan nak jumpa Allah Bermakna kita makin jauh, makin jauh, makin jauh dah. Jadi apa cabar, dan cabaran ini? Cabaran ini kita nak balik Balik jumpa Allah Tolong rasa Allah tahu Allah cipta aku Allah tahu apa aku buat Allah tahu apa dalam perut aku Allah tahu apa yang nak jadi kepada aku Allah tahu depan aku Allah tahu semua Tapi tak ada impian nak jumpa Allah Tak ada impian nak masuk Syurga Allah ini sebab cabaran ataupun kita kata impian nombor satu yang membuat kita dicabar dengan berbagai masalah. Maka dengan sebab itu sekali lagi Cabaran-cabaran yang datang berpunca daripada apa? Kita tak rasa kita ciptaan Allah, kita tak rasa Allah tahu semua isi perut kita. Kita tak tahu Allah tahu semua ke depan dan ke belakang kita. Bila tak ada perasaan ini Bila tak ada perasaan Ini kita tak ada impian Tak membina harapan Ya Allah itu aku tolong bawa Aku ke syurga mu yang Nak masuk syurga Nak pakai apa <tuh> Orang yang beriman Baik itu kata-kata Islam Ihsan Iman ihsan tiga syarat. <tuk> Maaf banyak weh. Bagus sehat dari demam ah. Jangan kita ha? lah. Ha itu cerita ni. Tak ada. Ha Ni tanya nak dibangun. Maka cabaran kita sulit diatasi, sulit kita lalui kalau kita tidak merasa Allah sayang aku Allah nak aku masuk syurga Allah nak aku dekat dengan Allah Allah nak bagi kita kesempatan dan harapan semua orang layak masuk syurga tapi kita tak ada impian impian tadi nak jadi solehah masuk syurga ke tak belum tahu sebab impiannya tak ada dia masih tepat Allah bagi harapan. Sapa yang jahat macam mana tapi taubat masuk syurga. Sapa yang berzina taubat masuk syurga. Sapa yang curi bertaubat masuk syurga. Betul? Bermakna semua benda yang kita buat ada masalah besar. Anak susah mas taubat, minta ampun banyak-banyak dengan Allah. Kerana dosa-dosa kita menyebabkan kita diberi berbagai uji ujian. Ujian. Setiap dosa kamu memberi membuat kamu jadi susah, jadi susah, jadi susah, jadi susah. Jadi siapa yang merasa hidupnya sempit, susah. Tak lapang bermakna semak balik. Aku dekat ke jauh dengan Allah. Aku ikut cakap Allah ke aku ikut cakap suami. Aku taat Allah ke aku taat suami. Taat Allah, taat suami. Taat Allah, taat rasul. Tapi kau tak kenal Nabi. Tak pernah baca sirah Nabi. Tak pernah rasa cinta dengan Nabi. Siapa nak bawa kita masuk surga? Oleh sebab itu kekuatan yang nak dibangun. Pertama, kita benar harapan bahawa Allah akan bagi ampunan buat kita pada orang yang senang bertaubat. Allah akan mudahkan urusan kita kalau semua orang merasa ini datangnya dari Allah sebab itu rukun iman yang keenam tadi kita dah kata kamu mesti pegang dua kalimah syahadah sumpah sebagai hamba Allah bila ada dua kalimah syahadah baru layak solat kenapa solat tanda kita taat perintah Allah kenapa kita puasa nak buktikan pada Allah aku sayang dengan Allah walaupun kamu tak bagi makan tak bagi minum aku tetap sayang Allah Aku berpuasa kerana Allah. Ya Allah. Benda halal tiba-tiba haram bulan Ramadan. Makan itu halal, minum itu halal. Betul? Tapi bulan puasa tak boleh makan, tak boleh minum. Tak apa. Aku mengaku sebagai hamba mu, aku ikut tak makan tak apa. Maka yang berpuasa kerana apa? Bukan kerana Ramadan. Kerana nak layak jadi hamba Sebab itu puasa dibayangkan Ada dua kegembiraan Ya Allah Satu bila kamu berbuka Kedua bila kamu dapat jumpa Allah Dapat pahala Puasanya di mana jumpa Allah? Di syurga Dah puasa belum? Dah raya tak habis Bulan raya dah habis Open house tak habis Gila orang oh Malaysia tak cukup sebulan tu. Hari ni Umi masih ada lagi jemputan. Tak duduk open house. Loh. Cucu Umi tadi pagi bangun. Apa-apa kita hari ni ada open house. Loh. Punya tak cukup syawal sebulan. Makan ni pasal. Betul atau tidak? Puasa kamu kerana siapa? Karena kamu nak tunjuk dengan Allah biar pun susah. Solat senang ke susah? Solat itu berat. Kecuali orang yang sudah merasa dia hamba Allah. Orang yang sudah merasa dia merasa bahagia dengan solat. Tiada Tuhan yang aku sembah. Aku sembah, aku taat, aku ikut pagi, petang, lima kali sehari. Tambah lagi witir. Tambah lagi duha. Tambah lagi tahajud. Tak apa. Kerana aku ingin dapat cintamu, Ya Allah. Aku ingin dekat denganmu, Ya Allah. Sebab kita sudah bersumpah nak jadi hamba. Allah, sebab itu dua kali syahadah itu tangkal nombor satu. Untuk membolehkan ibadah kita, solat kita diterima. Kalau tidak solatnya sakit. Puasa kerana Allah kerana apa? Puasa tahan diri, tahan perasaan. Tak boleh marah puasa. Yang ngumpat puasa. Sebulan kita dikawal dan jadi baik. Jaga lidah, jaga otak, jaga perasaan, jaga hati, jaga perbuatan. Ini dah habis raya dah. Dia tu mak Oh, terus buka lebar-lebar ngumpat. Itu bermakna puasanya puasa setan. Bukan kuasa kerana Allah. Sebulan dilatih jadi baik. Tak jadi baik. Ya Rabbi. Betul ke tak? Sebulan jangan ngumpat. Ya Allah. Tapi. Ha, -ha kuih tak sedap. Orang panggil open house salah, tak panggil salah. Ya Allah, aku jiran paling dekat, dia tak panggil. Ya apa, orang suka sangat dia nak panggil. Hang? Okay. Ya Allah, mikari kari pedak. Penuh. No? Udah melantak empat lori, tapi balik ke empat tak habis. Ya Allah, bukan nak terima kasih. Nampak tak? Kita tak datang rumah orang, kau tak ada open house. Gila ke? Tak ziarah keluarga. Tak ziarah pakcik-pakcik. Bila nak buat open house? Ya. Minta ampun. Rumah Umi tak ada open house. Tapi buka hari-hari. Kita datang bukan nak makan. Kita datang di zi, ziarah nak minta maaf. Kita nak datang rumah awak. Awak nak masak apa? Penampok. Kan. Niat dah salah. Niat dah Datang sembang Wah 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 wah, wah Segala lara keluar Betul? So, sebulan membantu jadi baik Tapi tak jadi baik Kenapa? Dia tak rasa dia hamba Allah ini cabaran Paling besar Paling besar Kalau ini tak diubat Minta ampun minta maaf Kita tak mampu jadi baik Kita tak mampu jadi baik Solat sampai lebam dahi Tapi perasaannya tak pernah bersih Otaknya tak pernah bersih. Hati tak pernah tenang. Sebab itu siapa yang kerut gitu. Dia masjid jangan tunjuk muka. Dia bangun surau. Jumpa orang. Selamat datang. No name. No, no, no. Tapi berapa ramai jemaah yang yang apa AJK. <laughs> Letak tau. Oh. Nak salam orang sakit. Nak alu-alu kau orang terima kasih datang. Ya Allah. Sambut tepi pintu. Orang datang rumah kita. Tapi yang ramainya. <tuk> Awak AJK. Ha-ha AJK. Ini yang pakai baju serumpuk. Ini AJK lah ni. Letih weh. Nampak tak? Dia kasi pakai baju tu hebat. Dok Dia tak tahu baju tu tinggal. Betul? Walaupun nak masuk dalam tanah. Tanah tu bersih ke kotor? Pakai kasut tu tanah tu banyak kuman. Betul tak? Ah? Allah suruh pakai baju warna apa? Padahal nak jumpa tanah tu. Betul ke tidak? Kalau dah jadi jenazah pun nak kena bersih. <coughs> kenapa? kenapa sebelum jadi jenazah nak pakai macam-macam? Boleh nampak? Maka sekali lagi. Kita ditutup tiga lapis, lima lapis. Dibungkus, dibungkus, dibungkus. Betul? Tapi masih hidup. Dibuka, dibuka, dibuka. Letih. Wey. Boleh nampak? Oleh itu, tolong rasa. Kita hamba. Kita hamba Allah ni kekuatan yang pertama. Kedua, kita tadi kita puasa. Ni dah puasa semua. Puasa enam habis dah. Eh, dah. Jangan ambil main. Lah. Sekali dah sampai minggu akhir baru nak puasa. Open house banyak, dah open house punya salah pula. Engkau yang temuluk tak berhenti makan. Sian pula dia jemput tak bagi berbuka lah Allah, kau sesunat je kot setan datang. Banyak lagi, Syawal kan baru 20, ada 10 lagi. Ni tak tahu dia pilih lah, dia gajah, rimau lah apa semua. Betul? Sebab itu disunatkan hari kedua. Kedua, ada pula orang viral. Tak payah cepat-cepat. Dua -cepat. oh, kari. Terpanjang syawal. Ni baru dua raya lemang tak habis. Raya rendang tak habis. Dah puasa. Loh. Dia tidak tahu bahawa umur boleh. Maut boleh datang bila. Bila-bila nak buat baik. Buat cepat-cepat. Jangan tanggung-tanggung. Betul? Oleh itu sekali lagi kita bangun kekuatan. Kita sudah dilatih jadi baik. Tak makan, tak minum. Tak ada ujian lebih besar daripada itu. Itu pun kita dah berjaya, betul? Tapi tak berjaya membantu hatinya. Tak berjaya membantu perasaannya. Tak berjaya membantu perangai yang. Saya puasa. Tak nak gaduh tapi mukanya muka apa? Muka gaduh ha? Puasa tahu tak Aduh letih weh Dah raya makan macam-macam Zikirnya sikit juga Ingat Allahnya sikit juga Dan sekali lagi tolong bangun Allah bagi kita harapan Supaya semua orang boleh masuk Syurga Kerja aku rasulun bin ampusikum Azizun alaihima anaitum alaikum Bil mau mininaru Allah Nabi susah hati sangat. Kalau kamu susah hati, Nabi susah. Kalau kamu susah, punya sayangnya Nabi dengan kita, oi. Tapi kita tak sayang Nabi. Tolong tanya, aku dekat ke jauh dengan Nabi? Jangan main-main, tak selawat kita. Nabi tak tegur kita, weh. Okay? Seorang sahabat yang, bening, yang, yang, yang bermimpi jumpa Rasulullah. Dia kata Rasulullah tak tegur aku. Sebab aku tak selawat untuk dia. Tapi selawat saja perangai tak jadi juga. Dan nampak? Sebab empat perangai Rasulullah tu mesti jadi teras. Apa yang empat? Yang paling benar itu siapa? Rasulullah nak jadi pengikut Rasulullah Pertama kamu lah manusia paling ju, Jujur Paling benar Siapa tak pernah bohong kat tangan Tak ampun bohong hari-hari Nak ngaku Muhammadah Rasul Ini bermakna syahadah tak masuk dalam perut Syahadah tak masuk dalam hati Syahadah tak masuk dalam kekuatan Syahadah tak masuk dalam amalan Jadi Tuhan melengkap Allah Aku hanya takut Allah tak takut orang Aku buat kerana Allah, bukan kerana hang. Ini kekuatan. Jadi mudah-mudahan cabaran paling besar. Kita tinggal sikit untuk soal jawab. Kalau ada kekuatan. Organizer dah berisik sejam. Dia dah Udoh dia. Dah batuk banyak sangat. Mana orang buat ceramah dua jam. Gila dia mau ya. Ah, ha, Cuma Tak apa. Kita cuba apa yang mampu. Sebab ini hadiah dari Allah. Kita tak tahu ada waktu lain atau tidak. Okey. Maka sekali lagi kita nak bangun kekuatan pertama. Cabaran nombor satu, cabaran untuk rasa kita adalah hamba Allah. Cabaran kedua untuk rasa bahawa Allah tahu semua urusan hidup kita. Orang tak tahu, suami tak tahu, mak tak tahu, siapa pun tak tahu. Tapi Allah tahu. Semua rahsia yang kita ada, Allah tahu. Allah tengok kita 24 jam. Ya, siapa yang tak rasa dilihat Allah, dia dilihat setan. Eh? Siapa yang dibukakan Allah kesempatan nak jadi baik. Allah dorong dia buat baik, buat baik, buat baik. Allah jumpakan dia dengan orang baik, orang baik, orang baik. Tapi siapa yang Allah nak biarkan. Okay. Allah bagi setan duduk. Apa? Ah, tak payah solat awal sangat. Kan lambat lagi. As Zohor kan sampai pukul 4. 4.20 baru asah. Masya Allah. Betul tak? Dibisik, dibisik, dibisik untuk jauh dengan Allah. Susah nak buat ibadah. Akhirnya senang buat maksiat. Ni kekuatan yang nak dibuat. Kalau boleh kita nak bawa Ramadan kita. Orang yang berjaya dalam Ramadan adalah orang yang baik. Sampai Ramadan akan datang. Itu baru tanda Ramadan kamu diterima Allah. Orang yang menjaga perangai di bulan Ramadan bawa sampai jumpa Ramadan akan datang. Sebab itu sahabat sedih ni. Sedih perginya Ramadan ni sedihnya enam bulan. Apa antara doa yang membuat apa sahabat nangis? Ya Allah ya Tuhan ku terimalah ibadah kami di bulan Ramadan ini. Ya Allah terimalah ibadah kami di bulan Ramadan kemarin ya Allah. Kerana dia tak tahu jumpa Ramadan lagi ke tak. Enam bulan nak datang Ramadan. Ya Allah. Doa terus. Ya Allah panjangkan umur kami. Berkat umur kami. Untuk jumpa Ramadan akan datang. Di hati sahabat Ramadan tak pernah padam pun. Enam bulan sedih. Enam bulan harapan. Kita habis awal habis duk. Esok raya dah. Eh, yeah. okay. sedangkan Allah latih kamu untuk sahur. Supaya tahajud. Tapi bugang juga jadi bangkai. Ada hamba Allah kata, "Doktor, saya tahajud bulan puasa je. Kenapa? Sebab nak sahur bengkak." Allah dah latih kamu bangkit. bangketlah. Tapi sebab kita dekat dengan setan jauh dengan Allah, perangai baik tu tak lekat. Jadi tolong semak balik. Tolong semak balik. Allah kata kamu nak puasa mesti sahur. Betul? Mesti sahur sebab dalam sahur ada ber ada berkah walaupun segelas air. Nak suruh kau bangun. Jumpa aku dulu. Jangan cerita. Sampai terboyak sama belacan dulu. Pukul 4 pagi. Tontang, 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 tontang. Suami saya ni kau tak ada sampai. Tak boleh makan. Empuk tak. Nampak ada. Kita sanggup masak beras sahur. Tapi tak sanggup tahajud. Jumpa Allah. Nak layan selera suami. Tapi tak layan. Mahunya Allah. Baik ke tak baik? Jangan main-main. Nak rasa bayang. Nak suami sayang saja. Tapi kalau Allah, kalau kita tak sayang Allah, suami tak mampu sayang kita. Cintanya Allah membuatkan hati suami akan cinta dengan kita. Tak payah cari cinta ni. Tapi minta dengan Allah. Ya Allah berikan aku rasa cinta kepadamu ya Allah. Rasa rindu kepadamu ya Allah. Sebab itu nangis. Betul? Mudah-mudahan kita terus jadi baik dari sekarang. Ini cabaran dia. Allah dah rawat kamu di bulan Ramadan sebulan jadi baik. Tapi Lepas syawal semua terbarai. Balik semula. Ya Allah itu aku bantu aku tak jadi hamba. Hamba Allah yang baik. Ini kekuatan-kekuatan. Ini cabaran nombor satu. Kalau sudah merasa bahawa kaki tangan aku ni miliknya Allah. Pinjam je ya Allah. Dari rambut sampai kaki apa? Pi. Tak payah kata ini tangan saya. Nampak ni. Oh kelompang kan tau. Kau kata kau ada penumbuk. Aku pun penumbuk tu tak? Ya semua ni pinjam dari siapa yang tak ingat peminjam dia campaknya ke neraka. Siapa sedar dia pinjam insya-Allah diselamatkan. Boleh nampak? Maka kekuatan cabaran nombor satu kalau ini selamat insya-Allah perjalanan-perjalanan lain tu Allah akan bantu. Allah akan bantu. Sebab itu Allah janji, siapa tahajud saja, Ha, oh, ini kita kata nak bangun balik. Kalau tahajud, apa Allah bekalkan pada orang yang tahajud? Nah, ini kekuatan-kekuatan. Allah mudahkan urusan dia. Kita Ataupun kita kata kekuatan-kekuatan. Mana dia senarai dia. Dia ada buat ada senarainya. Allah sampaikan semua hajatnya. Allah pemudahkan semua urusannya. Ya Allah, Akbar. Ini kekuatan-kekuatan. kekuatan kekuatan jadi sekali lagi bangun balik kekuatan pertama kita biasakanlah dengan duha, kita biasakanlah dengan zikir, kita biasakanlah dengan menyebut nama Allah sebanyak-banyaknya. Orang yang tahajud Allah akan apa? Tolong semua urusannya. Allah tolong semua. Kalau Allah tolong semua, ada tak penolong yang lebih besar daripada Allah? Tak ada. Allah raja janji. Solat sunat yang paling mahal di sisi Allah adalah tahajud. Allah tolong semua urasannya. Kan, Apa saja, apa saja yang dia buat Allah mudahkan. Yang kedua kita kata apa? Siapa yang mengamalkan tahajud jalan keluar terbaik pada semua masalah. Kita bercakap pasal jabaran masa kini. Kalau ini dapat dirawat, insya Allah Allah keluarkan kita dari semua masalah. Kemudian Allah tolong langsung. Dia janji Allah. Allah tolong langsung kalau dia diganggu orang. Kalau ada gangguan, Allah sendiri tolong. Pengalaman memi secara peribadilah. Pernah nak pergi ke pengkalan hulu. Taya pancit tiga kali. Tayar kereta pancit tiga kali. Jauh ambilnya dari Penang. Penang dulu cross Kedah, cross baru jumpa Perak. Baru jumpa Penggalan Hulu. Palang Hulu tu 5 5 km daripada Siap. Masuk ke jauh benarnya. Tiga kali pecah tayar. Tak pernah berlaku itu sekali semua hidup. Dan setiap kali pecah depan workshop. Bayangkan. Yang terakhir tu. Pecah yang terakhir tu. Orang WhatsApp tengah kuci pintu. Eh, sekejap. Dia tengok kata berhenti. Ah. Eh, saya nak balik tu. Dia kesian siang dia bawa penceramah ni. Kononnya nak makan bersama di penggalan dulu. Sampai pukul 11. Balik dah semua orang tak lalu nunggunya. Weh. Ha, nah, contoh. Itu sebahagian dapat Bukan nak kata baik ke apa ke. Dah. Okay. Tapi bila bantuan Allah sampai, tak payah pening. okay, kita duduk kat situ, lah depan workshop. Lagi depan workshop, ya Allah. Masa tu nangis ni, ya Allah ya Tuhan Maha Agung, Tolongan Muhammad Muda. Tak tahu doktor kenapa entah saya jadi malu, tak payah malu, beripai aja. Bukan senang nak jadi peng pengambil ceramah ni. Penceramah haru-haru dia buat ni. Tak tahu, tak pernah pula saya sampai tiga kali. Tak pernah pecah tiga kali. Bayang macam mana ya Karim. Okay? Dan tolong ingat bahawa ibadah tahajud merupakan ibadah yang sentiasa dilakukan oleh ahli-ahli syurga. Nak masuk syurga ke tak? Oh nak saja. Tadi tanya apa impian? impian nak ke sana, impian nak ke sini. Tak ada harapan dan impian nak masuk syurga. Dari hari ini. Tolong bina harapan ya Allah. Jadikan aku layak jadi calon syurga mu ya Allah. Nak buat dosa ya Allah. Aku masuk syurga ya Allah. Buat baik, buat baik ya Allah. Mudah kebaikan ini untuk aku layak masuk syurga ya Allah. Boleh tak bina impian ni? Cita-cita nak jadi ahli syurga. Nak bohong. Eh tak jadi aku nak masuk syurga. Nak jahat dengar. Eh tak jadi. Nak dengki dengar. Eh tak jadi aku nak masuk syurga. Boleh ke tak? Mudah-mudahan sedikit yang kita kongsikan hari ini. Okay? Akan menjadi sebahagian daripada kita mengubah impian, mengubah cita-cita. Menyemak balik ke dalam diri, kita sudah benar-benar dekat dengan Allah, terjauh dengan Allah. Sudah kita dekat tidak dengan Rasulullah. Apa Rasulullah buat? Apa perangai Rasulullah? Apa hadis Rasulullah? Apa pesan Rasulullah? Apa sirah Rasulullah? Jangan duduk sila-sila tak ada ilmu. Tanpa ilmu kosong. Amal tanpa ilmu tertolak. Dia solat tapi tak ada ilmu tentang solat. Solatnya tak laku. Dia puasa tapi tak ada ilmu tentang puasa. Allah kata apa? Aku tanda ilmu yang agak-agak. Kamu puasa? Eh tak tahulah. Ini makaruh ke haram ke batal ke? No. Nah. Nak puasa kena belajar ilmu puasa. Nak solat kena belajar ilmu solat. Nekah kuat. Nak sedekah kena belajar ilmu sedekah. Ha. Ambil gambar selfie. Eh. Itu maknanya tak belajar ilmu sedekah. Kau dia belajar ilmu sedekah dia tak dengan bocat besar-besar. okay dia tak payah tunjuk orang. Tadi tabung lalu kan? Deng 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 dah isi belum? Eh, malu lah pula kau tak isi. Jangan malu, isi lah kerana Allah. Mudah-mudahan sedikit yang kita lakukan, sedikit yang kita amalkan sedikit yang kita ubah dalam diri akan membantu kita melihat cabaran-cabaran di -cabaran dunia ini merupakan sebahagian daripada hadiah dari Allah. Alhamdulillah ada nak tanya apa apakah ke? Ya sayang. Silakan. Ada mikrofon tak agak-agak? Ini ada mikrofon je. Agaknya ya? hidup lah. Okey ke? Hidup. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak tanya dah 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 kes पहिले Ya. Ah, Ya. Apa impiannya? Impian masuk syurga, ke? Okay? Lepas tu? Rumah dah panjang ke pendek? Umur dah makin pendek. boleh tak doktor yang pat diterapkan ah drainable bank kita dah, kan uh, gelay ah so kan, uh, kita betul-betul kompres dekat Allah. Jadi open kita, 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 kita Berapa umur sekarang? 54. Okey. Oh, daripada titik awal apa yang kita buat kat sekarang? Pasti-pasti Okey. Sama. Ada lain soalan? Saya dah nambah air dah ni. Ikut surat suratnya kata pukul 12. aku ha, biar aku demo. Ini nak bunuh dia. Okey, okay, ya. silakan. Kapan okay. ni duduk di sarang kan? Macam ni. Kita nak dan hasil. Okey. Contohnya kita bina anak. Tak ada. Tapi hasil dia tak ada. Tak ada. Okey. Okey. Okey then. To dua. work. Orang salah bagi lah mikrofon tadi tu. Anda deh. Bagi orang lain dengar. Bangkit luih wahala. We. Okey tu tu mikrofon dah tahu. Assalamualaikum. Okay ya. Waalaikumsalam warahmatullahi macam ha, macam ini, ini besar nak ucu solat. solat ni main. Okay, soalan pertama tadi macam mana nak masuk syurga betul? Umi dia bawa tip. Okay, tadi umur berapa tadi lima puluh lima puluh empat betul? 54. Puan nak hidup sampai berapa? Nak agak-agak nak sampai umur berapa? Bagi mikrofon yang tak dengar. Semua orang kena belajar ni tengok ni. Ini talian umur kita. Umur tu saya tak boleh dah. Mintanya berapa? Nak mati cepat ke mati lambat? <tuh> mati lambat. Berapa lambat nak? <tuh> Tadi tak nak minta, tak ada tapi nak mati lambat. Gila <tuh> kau. Kalau pun dia tengah anak-anak saya semua habis. Saya dapat ubi. Saya sehat. Nama besar dapat. Dapat kerja cukup, tak dapat dah jawab lagi, dapat kerja cukup, baik tu. Okay, dia tak tahu dia nak hidup berapa. Pertama nak tengok anak besar. Kedua dah besar nak tengok anak skot kerja. Lepas tu nak tengok anak kahwin. Nak jumpa cucu. Sudah jumpa cucu nak tunggu pula cucu konggo. Lepas cucu konggo nak tunggu yang tunggu pula cucu kerja. Sudah cucu kerja. Nak tunggu cucu kahwin. Allah panjang ke pendek tu. Bagi lah. Allah dah bagi 54. Ni banyak tak umur yang dah terbuang ni? Panjang ke pendek? Tapi kuat tak sebut nak jadi umur berapa? 80? 60? 70? Nabi 60. 60 63. Pendek lah. Eh. Kalau nak umur berapa? 60, sampai 60 lah kalau gitu. Panjang benua impiannya sampai nak jumpa cucu. Okay. Artinya nak jumpa 60. Sekarang 54. Ni tingganya. Umur anda tinggal banyak ni. Panjang ke, pendek? Yang dah habis panjang ke, pendek? Panjang. Banyak dosa ke banyak pahala panjang-panjang ni? Yang panjang ni banyak dosa ke banyak pahala? Oh. Oh. Nak sampai nak jumpa cucu. Haa. Nabi tak sempat jumpa cucu. Ha. Panjang ke pendek? Pendek. Minta dengan Allah. Ya Allah itu aku panjangkan umur aku yang berkah ya Allah. Boleh nampak? Kita tak tahu umurnya berapa. Tapi dosanya pasti umur 30 magam lagi. tong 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 lagi betul? Umur 50 berdosa banyak lagi. Bermakna 54 umur yang terbuang banyak ke pecekit? Banyak. Maka kalau tak 60 maknanya... Tinggal berapa tadi panjang ke pendek? Pendek. Oleh itu ibadahnya jangan main-main. Umur dia tinggal sikit. Dia tahu pula umur sikit. Ya. Tapi impiannya empat lori. Sampai nak tengok cucu. Nak ajar cucu ngaji. Masya Allah. Panjang tu? Jangan ya, memang. Anaknya dah kahwin dah? Dah kahwin seorang. Agak-agak ada lah kot. Bila Nak tunggu cucu besar. Nak senang ke tak? Ya kahim. Ha, Ini contoh Maknanya kata-kata kita nak buat apa Pertama tolong rasa Mati itu bila-bila Tadi kita baca kan Tak ada tangguh Tak cepat Tak lambat Tolong ingat Nombor satu Aku nak jumpa Allah Impian tadi apa Nak masuk Nak baca surga Mana nak jumpa Allah Jadi impiannya Buat baik Apa yang Allah suruh buat Apa yang Allah larang tinggal Mampu tak kawal diri. Mampu tak kawal lidah. Mampu tak kawal mata. Mampu tak kawal telinga. Aku tak nak dengar lagu-lagu. Aku tak nak tengok masyarakat masyarakat. Aku tak nak tengok pusat orang. Aku tak nak tengok petis orang Boleh nampak? Aku tak nak tengok cerita Korea lagi. Aku tak nak tengok Hindustan lagi dah. Kalau boleh TV juga hancur habis. Programnya bagus. Eh lah ni pula Betul ke tak? Bukanlah anti-TV. Dua lah kamar ada orang. Ada orang TV ke apa ke. Betul? Siapa kawan kita? Kita, siapa yang boleh panjangkan umur kita? Allah. Oleh itu, tak ada tip paling mahal selain minta dengan Allah pagi petang siang malam, ya Allah ya Tuhan, tu jadikan umur yang ada ini, umur yang tersisa ini, umur yang paling berkah. Bila umurnya berkah, Allah dorong-dorong buat baik, buat baik, buat baik, buat baik. Jangan beringat ke? Bagilah walaupun sepuluh sen. Bagilah walaupun ringgit. Belajarlah sedekah, sedekah, sedekah. Sebab ni tadi apa? Tolong panjangkan umur kami untuk kami bersedekah. Ini, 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 ceritanya. Dalam surah yang sama. Okay. okay. Kita ambil satu ayat lagi satu. Apa yang diminta oleh orang-orang neraka, dia kata apa? <coughs> Okay. <tuh> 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 Mana dia ke dia lagi tadi? Allah tak jumpa lah pula yang. Ali dan Raka minta apa ya Allah? Janganlah sampai janganlah mati kami kalau balik. Bagilah kami panjang sikit umurnya. Untuk kami boleh bersedekah dan jadi baik. Tapi Allah kata minta maaf banyak. Kan aku dah bagi engkau hidup lama. Dah 54 tahun. Tak baik-baik lagi eh, ke? Arah, umur umat Nabi ialah 6, 60. Loceng kematian berbunyi berbunyi pertama di umur 40. Kamu nak mati. Tolong buat bekal. Kedua berumur umur tujuh, lima puluh. Kamu dah lima puluh. Dah siap belum bekalnya? Dan yang ketiga umur enam puluh. Kamu dah enam puluh. Itu dah lima puluh empat. dekat-dekat enam puluh dah tu. Loceng dah bunyi dua kali. Nak jumpa enam puluh tiga kali. Dan yang akhir sekali loceng bunyi umur tujuh. Tujuh puluh. Umi dah tujuh puluh lebih. Tak ada loceng dah. Pemanik any time. Anytime. Bermakna jangan ada lagi hari-hari yang ke depan ini buat dosa. Tak ada tip lain dah. Sebab apa kita tak tahu pahala mana yang besar, pahala mana yang kecil. Allah kata bukan kamu masuk syurga sebab solat kamu, puasa kamu, ibadah kamu. Tapi kerana rahmat Allah. Cinta Allah. Jadi cintalah Allah. Sayanglah Allah. Dekatlah dengan Allah. Buatlah apa saja. Yang penting bah, baik di mata Bukan baik di mata manusia. Baik di mata Allah. Oleh itu jangan putus cari ilmu. Ilmu pertama Al-Quran. Baca terjemahan, baca tafsir. InsyaAllah. Kalau tak faham tak ada benda tu. Masa, masa bulan Ramadan tak darul golong-golong baca betul. Tapi tak faham satu pun. Tak pakai satu ayat pun. Okay? Bacalah satu ayat tapi kamu pakai semua hidup. Lebih baik daripada kamu katam tapi kamu tak faham apa-apa. Jangan mabuk nak katam tapi tak faham apa-apa. Boleh nampak? Jaga Allah, berdekat dengan Quran, buat baik, tinggalkan semua dosa. Itu saja petanya. Sebab kita tak boleh kata, buat macam ni kamu jadi begini, buat macam ni kamu jadi begini. Tak boleh. Allah, kita tak tahu bagaimana hati kita dengan Allah. Oleh itu, tolong baiki hati dengan Allah. Ikhlas, ikhlas, ikhlas. Tolong rasa Allah ada depan mata. Allah tengok kita 24 jam. Yang kedua tadi apa? Yang Ah, dah buat baik tapi tak, hasilnya tak ada. Siapa buat ibadah? Okay. Pertama jaga niat kerana Allah tak prosesnya betul. Rezekinya betul. Ada orang jaga anak dah elok dah. Kita, tapi kita tak pasti rezeki kita campur kita tak dengan subah-subah ni. Eh, okay. Sedekah tak kita? Kedekut tak kita? Kita talakan semua ke anak kita tapi tak pernah sedekah. Ada banyak benda cacat dalam ibadah kita. Sebab itu sedekah ada pintu sedekah sedekah. Syurga ada lapan. Ada pintu puasa, pintu solat, pintu sedekah, pintu macam-macam lagi. Tolong belajar. Okay. Jadi pintu sedekah merupakan satu daripada pintunya. Okay. Ini kekuatan. Jadi kekuatan-kekuatan ini, siapa yang senang sedekah bermakna sedekah kerana Allah. Ini nak jumpa korban ni, jangan main-main. Okay. Kongsi-kongsi lah, nak beranak supaya satu keluarga ada satu korban. Pakai nama ayah, bukan ayah dapat je tak? Ya Allah izah ya aku ku korban untuk keluarga aku. Ayah buat, kalau mak buat, mak je dapat. Kalau atas nama ayah, anak dapat, isteri dapat. Tak semestinya satu satu lembu dah. Eh, saya tujuh orang mesti satu lembu dah. Dapat, kalau tak dapat satu lembu, kau dapat high class lah. Tapi kalau tak dapat satu bahagian, Ya Allah, aku nak buat untuk aku dan keluarga aku, Ya Allah. Siapa yang senang berkorban bermakna dia nak dekat dengan Allah. Siapa senang sedekah sebab itu bercerai dengan dunia ni dulu. Siapa yang tak nak sedekah dia tak nak cerai dengan dunia. Dia genggam semua. Boleh nampak? Jadi latih diri jadi pemurah. Latih diri jadi penyayang. Jaga lidah supaya bersih. Banyak sebut Allah banyak zikir. Kekuatan. Jadi kenapa ibadahnya tadi kita buat baik tapi anak meragam juga. Ha, ada banyak benda yang terjadi. Anak jumpa siapa, anak kawannya siapa. Kita pakai ilmu apa, doa ni apa. Kita doa untuk jumpa syurga tapi tak doa untuk anak, tak doa untuk suami, tak doa untuk isteri. Doa nombor satu mesti untuk pasangan. Siapa yang tak berdoa untuk pasangan dia, kosong. Okay? Sebab kita nak syurga besok nak masuk dengan suami atau dengan isteri. Okay? Kita esok jadi ketua bidadari. Kita ni ketua bidang hari besok. Ha, jadi kalau impiannya, tolong baca lah wakil. Ha, dia ketua kat Al-Muq. Ha, dia jumpa bidang hari. Baca Al-Rahman. Itu semua ayat-ayat yang menceritakan apa apa ada dalam surga. Okay? Apa ada dalam surga. Bahagia sangat. contoh. Tadi siapa yang tak kenal surga, tak kenal neraka. Pertama, jaga anak bukan buat kerana kita. Tapi kerana Allah. Doa jangan putus pagi petang siang malam untuk anak soleh-solehah. Sedekah banyak-banyak. Ya Allah aku sedekah untuk anak aku untuk ini, untuk ini, untuk ini. Kalau anak meragam. Ya Allah itu aku jadikan sedekah ini untuk anak aku jadi baik. Kita jarang sedekah, jarang berdoa. Itu yang pertama. Jadi bangun. But... Allah Allah. Bangun. Ada kelas sayang. Ini kekuatan-kekuatan yang kita nak angkat. Tadi soalan ketiga apa? Okey. Tip nak usyok dalam solat. Pertama orangnya mesti baik. Baik pertama dengan Allah. Kedua baik dengan manusia. Dalam perutnya tak simpan dendam. Siapa yang ada sekuman dendam. Allah tolak doanya. Siapa yang pernah lukakan orang. Siapa yang putus ceratu Arabi. Orang yang putus ceratu Rahim. Buang terus. Nabi kata apa? Siapa dalam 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 majlis ini yang ada bergaduh dengan saudara dengan dia beradik dengan siapa-siapa yang belum berbaik keluar. Okey? Dalam satu majlis ada anak beranak mak saudara dengan anak saudara. Bila Nabi kata macam tu, siapa yang pernah memutuskan silaturahim, tolong bangun tinggalkan majlis ini. Kerana orang yang memutuskan silaturahim tidak akan dapat namanya bahagia. Allah tak nak Okay? Sebab itu kita kata bulan Syaban, kita kata ni Syukur Syaban, betul? Allah tak ampun dosa orang yang memutuskan silaturahim. Sebab itu semak balik. Kita pernah gaduh tak dengan siapa-siapa. Silaturahim artinya dengan keluarga yang ada kaitan darah. Daripada moyang, datuk, nenek dan nenek yang bagi bawah. Okay? Yang pernah memutuskan hubungan dengan itu, kalau Indonesia ada dua istilah. Pertama silaturahim, kedua silaturahmi. Silaturahmi untuk sahabat-sahabat, kerabat-kerabat, kawan-kawan, jiran-jiran. Pernah tak gaduh? Pernah minta maaf ke tidak? Pernah maaf ke tidak? Ini menyebabkan halangan-halangan negeri. Tak jumpa namanya khusyuk. Kedua, tolong dalami ilmu tentang solat. Ya, okay, sebab kalau Allahnya tak ada, kita susah nak panggil Allah datang. Kamu tak boleh ibadah kalau bukan Allah yang datang dengan kamu. Allah je mesti ada di hati. Macam sama jauh zikir. Subhanallah, subhanallah. Mulutnya subhanallah. Dalam perutnya macam-macam ulat dia. Dan kepalanya macam-macam ingat. Kosong zikirnya. Sebab itu zikir kamu adalah zikir yang pakai hati dan pakai lidah. Sama juga solat. Sebab itu kena lapang, kena tenang, kena selesaikan semua masalah, baru solat. Okay? Sebab itu kena baca buku lah balik. Semak je YouTube Pak Loris kan Macam mana nak usuk solat? Pakai mana yang mampu dulu. Walaupun dia bagi dua puluh, pakai satu dulu. Dekat dengan Allah, baik dulu. Okay? Baik sangka dengan orang dulu. Ha. Sebab kalau hatinya kotor, pusing kot mana. Kitab banyak mana pun tak lepas. Sebab itu akhlak kita menggambarkan iman kita. Kalau akhlak baik, iman kita baik insyaAllah. Okay? Cuba dulu, to tolong baca buku. Kau tak baca buku, letih weh. Mudah-mudahan sedikit yang kita kongsi hari ini. Akan jadi sebahagian daripada kita merasa sedar dan insaf bahawa nak dapat cinta Allah lebih sulit daripada nak dapat cinta suami. Cinta suami pun lagi susah. Betul? Cinta anak lagi susah. Anak hari ni tak ramai sayang kita weh. Sebab kita dia jarang bersembah. Dia, dia pakai pakai apa? grab food kita tak masak di rumah uh, macam joh lah maka sekali lagi auzubillah minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin amdan